Tú, Eh, Ben, tak rekam, Ben. Eh, pakai sendal. Tembaknya gini loh, bukan gitu, gini, pegang. Pegang. Nah. Ayo, Pak. Duh. Yo mandi yo, kamu mandi. Wah. Hei. Tembak. Tembak. Ayo tembak. Tembak. Ayo. Tarbin, yuk lagi, eh jangan di ngono ke sakit no. Mana tembakanmu? Eno sini. Yo, tembak. Ayo, tembak. Ayo. Tuh. Yo, Kak. Ayo, sana yo. Yo. Mana pin? Tembakanmu, pin. Kita naik gue nembak hati orang. Boy, kip landep loh ini loh. Kau pada gak pakai kamu bahaya ini. Yuk sana yuk.